Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan selamat datang kepada semua yang menonton video pembentangan kami Hari ini saya Nadia Darwisha binti Muhammad Yazid mewakili kumpulan kami ingin mengucapkan terima kasih kerana meluangkan masa untuk mengikuti pembentangan berkaitan tugas ketiga bagi kursus GWCP 1042 penulisan akademik Tugasan ini memberi peluang kepada kami untuk mengaplikasikan pemahaman tentang keutuhan wacana, penggunaan sumber rujukan yang sahih serta aspek kejelasan penulisan akademik dalam menganalisis sebuah jurnal penyelidikan sebenar. Untuk tugasan ini, kami telah memilih jurnal penyelidikan yang diterbitkan dalam jurnal Tempawan yang bertajuk Aplikasi Teori ke Praktis kesediaan pelajar terhadap pelaksanaan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna KPPB. Jurnal ini bukan sahaja relevan tetapi juga cukup signifikan kerana ia berkaitan dengan dunia pendidikan masa kini khususnya dalam konteks penghasilan guru pelatih yang bersedia menghadapi cabaran pedagogi abad ke-21. Dalam banyak dapatan kajian yang terkandung dalam jurnal tersebut, kumpulan kami memilih untuk memberi tumpuan kepada satu dapatan utama iaitu konsepsi pelajar terhadap pelaksanaan KPPB. Kami memilih dapatan ini kerana ia mencatat skor min yang tertinggi berbanding dua konstrukti lain iaitu aspek pengetahuan dan aspek kemahiran. Selain itu, Dapatan ini mencerminkan tahap kefahaman, keyakinan, sikap dan penerimaan pelajar terhadap KPPB yang semuanya merupakan indikator penting kepada keberkesanan pengajaran dan pembelajaran bermakna. Dalam pembentangan ini, kami akan menghuraikan bukan sahaja dapatan tersebut tetapi juga bagaimana dapatan itu dipersembahkan secara akademik melalui analisis keutuhan wacana, kejelasan bahasa, penggunaan rujukan dan keberkesanan ujahan. Dengan itu, saya menjemput rakan kumpulan saya untuk meneruskan pembentangan dengan menerangkan lebih lanjut tentang latar belakang kajian dan kerangka yang digunakan oleh para penyelidik. Terima kasih. Baiklah, saya akan meneruskan pembentangan ini dengan menghuraikan sesama lebih mendalam tentang apa itu KPPB. Kajian yang dijalankan oleh Munira Mohsin dan rakan-rakan ini berfokus kepada kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna atau lebih dikenali sebagai KPPB. KPPB merupakan satu pendekatan pedagogi yang menekankan pembelajaran berpusatkan pelajar, membolehkan murid berfikir secara kritis, kreatif dan dapat mengaplikasikan pembelajaran dalam situasi kehidupan sebenar. Melalui KPPB, para pelajar dan guru didorong untuk mengamalkan enam kompetisi utama iaitu yang pertama, karakter iaitu pembentukan sasiah dan minda positif Yang kedua, citizenship iaitu kesedaran sebagai warga negara yang bertanggungjawab Yang ketiga, collaboration iaitu kebolehan bekerjasama dalam kumpulan Yang keempat, communication iaitu keupayaan menyampaikan idea dengan berkesan Yang kelima, creativity iaitu keupayaan menghasilkan idea yang baru Dan yang keenam, critical thinking iaitu kebolehan menganalisis dan membuat penilaian. Selain itu, kajian ini turut melibatkan 85 orang pelajar PLSMP tahun akhir iaitu guru pelatih yang telah melalui pelbagai latihan pedagogi sepanjang pengajian mereka. Bagi mencapai objektif kajian, para responden menjawab soal seribu berasaskan skala laikat lima mata yang mereka untuk mengukur tiga aspek utama KPPB iaitu pengetahuan, kemahiran dan konsepsi pelajar. Hasil analisis data menunjukkan bahawa aspek konsepsi mencatatkan ini tertinggi. Dapatan ini selaras dengan objektif kajian kerana ia menunjukkan bahawa pelajar bukan sahaja memahami konsep KPPB secara teori tetapi juga mempunyai sikap positif keyakinan tinggi dan kesediaan untuk melaksanakannya dalam amalan sebenar. Oleh itu, kajian ini berjaya memberikan gambaran jelas tentang tahap kesiapsiagaan pelajar IPG dalam mengaplikasikan KPPB sebagai bakal guru untuk menilai keupayaan mereka menguasai pengetahuan, kemahiran dan kefahaman dalam pedagogi pembelajaran bermakna. Dengan itu, saya serahkan kepada rakan saya untuk membentangkan dapatan kajian dengan lebih terperinci. Terima kasih. Seterusnya, saya akan membentangkan dapatan utama yang menjadi fokus kumpulan kami iaitu konsepsi pelajar terhadap pelaksanaan KPPB konstruk ini dipilih kerana ia mencatat nilai min tertinggi dan memberi gambaran paling jelas tentang tahap keyakinan serta pemahaman pelajar IPG dalam mengaplikasikan amalan KPPB ketika mengajar. Berdasarkan jadual 3 dalam artikel, konstruk konsepsi mencatat min 4.11 dan sisian piawai 0.71. Nilai ini menunjukkan bahawa Majoriti pelajar memiliki persepsi yang positif dan stabil terhadap KPPB. Ini turut menggambarkan bahawa mereka bukan sahaja memahami konsep asas KPPB tetapi juga bersedia menerima pendekatan pedagogi sebagai uh, pendekatan pedagogi ini sebagai sebahagian daripada amalan pengajaran sebenar di bilik darjah. Selanjutnya, Apabila diteliti jadual 6 terdapat beberapa item yang mencatat skor tinggi antaranya ialah pelaksanaan KBBB menyumbang kepada kemencian murid dengan nilai min 4.49 Yang kedua saya bersedia mengikuti kursus pemantauan pemantapan KPPB dengan nilai min 4.36 dan yang ketiga saya berbincang dengan pesyarah untuk mengatasi kelemahan pelaksanaan KPPB dengan nilai min 4.26. Dapatan ini menunjukkan tiga perkara penting yang pertama pelajar percaya bahawa KPPB mempunyai impak besar terhadap pembangunan murid dari aspek akademik, sosial dan sahsiah. Ini bermakna Hubungan mereka nampak hubungan langsung antara pendekatan KPPB dan pembentukan murid yang lebih holistik. Yang kedua, pelajar menunjukkan sikap keterbukaan terhadap peningkatan profesionalisme, kesediaan mengikuti kursus pemantapan bermaksud mereka mempunyai kesedaran pedagoga, mereka mempunyai kesedaran bahawa pedagogi memerlukan peningkatan yang berterusan dan tidak terhenti di peringkat IPG sahaja. Yang ketiga, pelajar mengamalkan budaya kolaboratif iaitu mereka aktif berbincang dengan pensyarah apabila berdepan dengan kelemahan dalam melaksanakan KPPB ini. Ini merupakan amalan penting dalam enaksi khususnya kolaborasi dan komunikasi. Selain itu, dapatan juga menunjukkan bahawa pelajar mempunyai keyakinan diri yang tinggi dalam mengaplikasikan komponen model pembelajaran bermakna. Keyakinan ini sangat penting kerana ia mempengaruhi cara mereka mengendalikan PDP di sekolah kelak. Keseluruhannya, dapatan kajian membuktikan bahawa pelajar IPG berada pada tahap bersedia yang kukuh untuk melaksanakan KPPB sama ada dari segi pemahaman konsep, sikap profesional atau kesediaan untuk terus belajar dan menambah baik amalan masing-masing. Uh, saya serahkan pembentangan seterusnya kepada rakan saya. Baik, saya akan meneruskan pembentangan dengan analisis aspek keutuhan wacana, iaitu satu komponen penting dalam penulisan akademik yang menentukan keberkesanan dan kefahaman pembaca terhadap sesuatu tulisan. Dalam jurnal tempawan, penyelidik menyampaikan dapatan dengan aliran idea yang amat tersusun. Setiap bahagian dapatan dipersembahkan melalui jadual yang jelas Diikuti dengan perenggan huraian yang merujuk terus kepada nilai statistik dalam jadual tersebut Ini menunjukkan penggunaan aliran kohesif Iaitu hubungan langsung dan rapat antara data dan juga teks huraian Contohnya, selepas memaparkan jadual 6 Penulis terus menyatakan Pelaksanaan KPPB menyumbang ke arah kemanjadian murid menunjukkan min yang tertinggi. Ini menunjukkan hubungan rapat antara maklumat jadual dan penjelasannya. Selain itu, penyelidik menggunakan frasa penghubung seperti hal ini menunjukkan. Selain itu, dapatan ini memperlihatkan bagi memastikan pembaca dapat mengikuti perkembangan idea dengan lancar. Frasa-frasa ini menunjukkan penggunaan penanda wacana yang berkesan dalam memastikan kesinambungan makna. Dari aspek struktur pula, penyelidik memastikan setiap dapatan dikaitkan semula kepada objektif kajian. Contohnya, apabila menyatakan bahawa pelajar mempunyai konsepsi yang tinggi tentang KPPB, penulis menghubungkannya semula kepada keperluan kesiapsiagaan guru permulaan dalam konteks pendidikan abad ke-21. Kesimpulannya, dari segi keutuhan wacana, artikel ini memenuhi penulisan akademik yang kohesif dan kohirit, aliran idea yang konsisten, hubungan antara bahagian jelas dan huraian berkait rapat dengan data yang dibentangkan. Seterusnya, saya serahkan kepada Wan Hana Sofia untuk analisis yang seterusnya. Terima kasih. Saya akan membentangkan pula analisis tentang penggunaan sumber rujukan iaitu satu elemen yang penting dalam memastikan penulisan akademik mempunyai kredibiliti dan nilai ilmiah. Dalam dunia ini, penulis menggunakan pelbagai rujukan berkaitan teori pembelajaran bermakna dan pedagogi abad ke-21. Antara rujukan utama ialah tokoh seperti Hulan, Berg, Queen dan Maeisen yang merupakan penyelidik terkemuka dalam bidang deep learning dan perubahan pedagogi moden. Ini memberikan asas teori yang kukuh kepada kajian. Selain itu, instrumen soal selidik yang digunakan dalam kajian ini diadaptasi daripada kajian terdahulu oleh Muhammad Safari Nordin pada tahun 2014. Penulis turut menyatakan nilai keboleh percayaan instrumen iaitu Kromdaj Alpha FIFA Perpuluhan Tujuh sekaligus menunjukkan bahawa instrumen mempunyai tahap kesahan yang baik ini meningkatkan keboleh percayaan dapatan kajian. dari segi konsistensi dan integrasi rujukan pula, penulis juga turut menunjukkan penggunaan rujukan secara integratif iaitu bukan sekadar memetik rujukan tetapi menghubungkannya dengan dapatan kajian. Contohnya, dapatan mengenai kesediaan pelajar dalam melaksanakan KPBB dikaitkan dengan teori pembentukan guru abad ke-21 ini menunjukkan penulis benar-benar menggabungkan rujukan dengan konteks kajian. Akhir sekali, gaya penulisan rujukan adalah konsisten. Semua rujukan disusun mengikut format yang sama di akhir artikel. Ini menunjukkan artikel ditulis berdasarkan etika penulisan akademik yang betul. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan saya untuk meneruskan analisis berikutnya. Terima kasih. Seterusnya, saya akan menganalisis aspek kejelasan penulisan akademik dalam artikel jurnal Tempawan ini. Aspek ini penting kerana kejelasan penulisan menentukan sejauh mana pembaca dapat memahami maksud dan pendapatan kajian yang ingin disampaikan. Secara keseluruhan, penulis menggunakan bahasa akademik yang jelas, formal dan tersusun ayat-ayat yang digunakan tidak terlalu panjang tetapi cukup lengkap untuk menerangkan maksud. Ini membantu pembaca mengikuti aliran idea tanpa kekeliruan. Penulis juga menggunakan struktur perenggan yang baik. Setiap perenggan mempunyai satu idea utama yang disokong oleh ayat huraian yang seterusnya. Hal ini memastikan pembaca dapat menangkap mesej penting dalam setiap bahagian artikel dari segi pembentangan dapatan artikel ini menggunakan jadual yang jelas dan mudah difahami. Jadual disusun dengan label yang tepat seperti nilai min dan sesihan piawai. Yang paling penting ialah setiap jadual diikuti dengan huraian yang menerangkan maksud nombor tersebut. Ini menunjukkan penulis tidak menyerahkan bulat-bulat uh, tanggungjawab interpret interpretasi kepada pembaca tetapi menyediakan penjelasan yang memudahkan pemahaman pembaca. Selain itu, penulis turut menggunakan istilah yang konsisten seperti konsepsi, pembelajaran murid, kompetensi pembelajaran bermakna dan literasi digital. Kons konsistensi ini membantu Uh, memastikan pembaca tidak keliru atau tersalah tafsir maksud kajian. Struktur keseluruhan artikel juga memenuhi format penulisan akademik yang standar iaitu bermula dengan pengenalan, di, di, diikuti dengan sorot sorotan literatur, metodologi dapatan kajian, perbincangan dan kesimpulan. Keteraturan struktur ini memudahkan pembaca uh, memahami artikel dan perkembangan kajian dari satu bahagian ke bahagian yang seterusnya. Secara keseluruhannya penulisan artikel ini dianggap, dianggap jelas dan berkesan, gaya bahasa, penggunaan istilah, struktur perenggan dan penyampaian data semua menunjukkan bahawa artikel ini ditulis dengan teliti dan sesuai sebagai rujukan akademik. Seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Terima kasih saudari. Dalam bahagian ini, saya akan membentangkan perbincangan lanjut mengenai dapatan utama iaitu konsepsi pelajar terhadap pelaksanaan KPPB. Pertama, dapatan menunjukkan pelajar mempunyai tahap kefahaman yang mendalam mengenai konsep KPPB. Mereka bukan sahaja faham, tetapi mereka percaya bahawa KPPB memberi impak positif kepada kepada pembelajaran murid Ini merupakan elemen penting Kerana guru yang yakin Dengan pendekatan tertentu Cenderung untuk melaksanakannya Dengan lebih berkesan Kedua, pelajar menunjukkan Sikap positif terhadap Pelatihan dan penambahbaikan Item seperti Saya bersedia mengikuti kursus Pemantapan KPPV Dengan min sebanyak 4.36 Menunjukkan pelajar bersedia untuk terus belajar dan menambah baik kemahiran mereka. Ini merupakan salah satu ciri guru reflektif yang diperlukan dalam sistem pendidikan. Yang ketiga, dapatan menunjukkan wujudnya pembelajaran kolaboratif. Pelajar berbincang dengan pesara dan rakan untuk memahami kelemahan pelaksanaan KPPB. Ini selaras dengan amalan 6C khususnya aspek komunikasi dan juga kolaborasi. Keempat, pelajar mempunyai tahap keyakinan yang tinggi. Menerusi item seperti saya yakin dapat mengaplikasikan komponen model pembelajaran pelajar, ini menunjukkan pelajar bersedia mengendalikan modul dan pendekatan KPPB di bilik darjaga. secara keseluruhan. Dapatan ini mencerminkan Pelajar APG sudah berada di landasan yang tepat untuk menjadi guru abad ke-21 yang kompeten dan profesional. Namun begitu, penyelidik juga menyarankan agar latihan amali KPPB dipertingkatkan supaya benar pelajar benar-benar uh, bersedia mengendalikan proses pembelajaran bermakna secara holistik. Baiklah, bagi merumuskan pembentangan kami, jelaslah bahawa kajian tempohan yang dibentangkan ini memberikan maklumat penting tentang tahap kesediaan pelajar ITG dalam melaksanakan KPPB. Konstruk konsepsi pelajar menunjukkan skor paling tinggi membuktikan bahawa pelajar mempunyai pemikiran yang positif, yakin dan memahami kepentingan pedagogi pembelajaran bermakna. Dapatan ini, sangat penting kerana ia menunjukkan keberkesanan latihan dan pendedahan yang diberikan kepada pelajar sepanjang pengajian mereka. Selain itu, analisis dari sudut penulisan akademik pula menunjukkan bahawa jurnal tersebut mempunyai keutuhan wacana yang jelas, penggunaan rujukan yang kuat dan analisis dapatan yang ditulis secara tersusun, padat dan mudah difahami. Kesimpulannya, artikel ini bukan sahaja memberi dapatan pemerhatian, tetapi juga merupakan contoh penulisan akademik yang jelas dan efektif, selaras dengan apa yang dipelajari dalam kursus CWP 1042. Seterusnya saya serahkan kepada rakan saya. Terima kasih. Sebagai so, penutup, kami ingin sekali men. Ingin kami menzahirkan penghargaan atas peluang untuk menjalankan analisis um, mengenai artikel ini. Tugasan ini bukan sahaja membantu kami memahami kandungan kajian secara mendalam tetapi juga memberikan pendedahan tentang bagaimana penulisan akademik yang baik harus disusun dan diolah. Melalui tugasan ini, kami dapat menilai aspek keutahan wacana, penggunaan sumber rujukan dan kejelasan penulisan yang menjadi asas kepada penghasilan artikel ilmiah yang berkualiti. Yang berkualiti. Analisis terhadap uh, dapatan kajian juga membantu kami memahami sejauh mana konsep KPPB diterima oleh pelajar IPG dan bagaimana ia dapat dilaksanakan dalam konteks pendidikan sebenar. Kami berharap Pembentangan ini memberikan gambaran yang jelas tentang kekuatan artikel tersebut dan bagaimana ia dapat dijadikan contoh kepada para pelajar lain dalam penghasilan penulisan akademik yang baik. Semoga pembentangan kami bermanfaat dan membantu para penonton memahami kepentingan dan menganalisis penulisan akademik secara Uh, kritis. Uh, sekian sahaja daripada kami. Terima kasih kerana menonton dan salam sejahtera.